Bagi menghadapi sebarang kemungkinan bencana seperti banjir, setiap jawatankuasa pembangunan dan penyelarasan Dewan Undangan Negeri Jepun di Melaka disaran mengambil inisiatif untuk memiliki peralatan menyelamat termasuk bot. Esko Negeri Datuk Rahmat Mariman berkata setakat ini Jepun Ayer Molek telah pun mempunyai kemudahan tersebut. Ini bagi mempercepatkan bantuan untuk menyelamatkan penduduk terjejas banjir selain mengurangkan risiko bencana. Cadangkan dun-dun lain juga mengambil langkah yang sama. Bot ini tidak berapa mahal, kos dia lebih kurang RM10,000 saja. RM10,000 siap semula, RM10,000. Saya yakin kepada YB-YB kawasan yang lain juga berkemampuan untuk membeli bot penyelamat seperti ini. Lepas tu bila kami dah beli ini, kami akan buat satu tim untuk kami latih untuk bagaimana nak menyelamatkan mangsa-mangsa banjir dan juga melatih pengendalian bot di waktu kecemasan. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Kompleks Jepun Ayer Molek. Terdahulu, Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Sulaiman Wat Ali bersetuju menubuhkan jawatankuasa pengurusan banjir di setiap Jepun.